Masa Isra' dan Mi'raj. Okey. Aku masuk syurga dan tiba-tiba Nabi kata, aku dah ada dekat tepi sungai. Tiba-tiba aku ada dekat tepi sungai. Yang kedua sisinya, okey, sungai kat tengah-tengah. Kedua sisinya, seberang sana dan seberang sini dipenuhi oleh kemah-kemah mutiara. Jadi penuh dengan tempat-tempat macam bilik-bilik ke, rumah-rumah ke, semua daripada mutiara. Semua dari mutiara. Cantiknya dekat syurga itu. Kemudian aku memukul dengan tanganku kepada tempat air. Jadi Nabi kata aku tepukkan tangan dekat sungai itu. Ternyata sungai itu adalah minyak azfar. Minyak bukan minyak, ini bukan minyak masak ya. Minyak azfar ni minyak wangi yang sangat harum. Minyak wangi yang sangat harum. Sambung. Lalu kutanyakan, apa ini wahai Jibril? Dia menjawab, itu adalah Al-Kautsar. Jadi Nabi, walaupun Nabi jumpa sungai itu, Nabi tak tahu sungai itu apa. Nabi tak tahu sungai itu apa. Cuma bila Nabi tanya pada Jibril, Jibril kata, inilah sungai Al-Kautsar. Sambung. Itu adalah Al-Kautsar yang diberikan padamu oleh Allah. Diriwayatkan oleh Al-Bukhari di dalam kitab Sahihnya dan Muslim. Jadi hadis ni diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Maknanya hadis ini hadis sahih ya. Kita dah tengok hari itu, kalau diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim adalah hadis sahih, martabat yang paling tinggi kesahihannya, martabat sahih nombor 1. Okay, sambung. Firman Allah Ta'ala, Fassalli li rabbika wanhar, yakni maka dirikanlah solat kerana Rabbmu dan berkorbanlah. Maksudnya, bagaimana kami telah memberimu kebaikan yang banyak di dunia dan akhirat. Di antaranya adalah sungai yang sifatnya telah dijelaskan di depan. Bukan di depan ya, yang telah dijelaskan di atas tadi. Sebab ini terjemahan bahasa Indonesia. Kalau di depan maknanya akan datang kan? Akan datang, tidak lepas dah. Okey, sambung. Oleh kerana itu, tulus ikhlaslah dalam menjalankan solat wajib dan sunnahmu. Sunnahmu maknanya solat wajib dan solat sunat. Serta dalam berkorban hendaklah semata-mata ikhlas kerana Allah semata-mata. Sambung. Ibadahilah dia semata yang tiada sekutu baginya, dan berkorbanlah dengan menyebut namanya semata yang tiada sekutu baginya. Ibnu Abbas, Atta, Mujahid, Al-Qamah dan Al-Hasan mengatakan. Jadi ini di antara nama-nama sahabat dan tabi'in. Yang dimaksudkan dengan hal itu adalah korban fizik dan yang semisalnya. Jadi bukan korban. Jadi sahabat-sahabat dengan tabi'in ni menafsirkan ayat ni, yang dimaksudkan bukanlah hanya korban pada hari raya haji je, tetapi termasuklah korban-korban yang lain yang menggunakan pengorbanan anggota dan juga harta benda. Okey, sambung. Bukan itu pula yang dikemukakan oleh Qatadah, Muhammad bin Ka'ab Al-Qurazi, Ad-Dhaha, Al-Rabi', Atta, Al-Khurasani, Al-Hakam, Sa'id bin Abi Khalid dan lain-lain, yang jumlahnya lebih dari 1 orang ulama salaf. Dan itu jelas berbeza dengan apa yang berlangsung di kalangan orang-orang musyrik yang berupa sujud pada selain Allah dan menyembelih binatang dengan menyebut selain nama Allah. Okey. Maknanya orang Arab jahiliah bukan mereka tak beribadat dan bukan mereka tak berkorban. Mereka beribadat tetapi menyekutukan dengan berhala. Menyembelih korban tetapi menyekutukan dengan berhala. Jadi
Kalaulah kita tahu Allah berikan kita nikmat yang banyak, tapi kita tak nak beribadat pada Allah dan tak nak berkorban kerana kepada Allah, seolah-olah kita ni lebih hina daripada orang Arab jahiliyah. Orang Arab jahiliyah pun beribadat, orang Arab jahiliyah pun berkorban, cuma mereka ada syirik aja. Ada syirik aja. Jadi dalam bab itu, dia orang lagi baik daripada kita yang tak berkorban dengan kita yang tak beribadat, mensyukuri nikmat Allah yang terlalu banyak. Sambung. Firman Allah Ta'ala, Inna syari'aka wal abtar, yang sesungguhnya orang-orang yang membencimu ialah yang terputus. Maksudnya, sesungguhnya orang yang membencimu, hai Muhammad, serta membenci apa yang kau bawa, baik berupa petunjuk, kebenaran nyata dan cahaya yang terang benderang, adalah orang yang terputus, yang paling minima jumlahnya dan paling hina. Demikian yang disebutkan oleh Ibnu Abbas, Mujahid, Sa'id bin Jubair dan Qatadah. Ayat ini turun berkenaan dengan Al-Ash bin Wa'il. Muhammad bin Ishaq meriwayatkan dari Yazid bin Rauman, dia berkata, Al-Ash bin Wa'il jika disebutkan, maka Rasulullah SAW bersabda, biarlah orang itu, kerana ia seorang yang tidak memiliki penerus. Jika dia binasa, maka terputuslah penyebutannya. Lalu Allah menurunkan surah ini. Dia keliru sikit dia punya terjemahan ni. Bermula daripada Muhammad bin Ishaq meriwayatkan dari Yazid bin Rauman, dia berkata Al-As bin Wa'il jika disebutkan, maka Rasulullah bersabda. Bila saya cek pada tafsir Ibnu Katsir yang original yang bahasa Arab, yang bercakap ni ialah As bin Wa'il. Maksud dia Nabi menjadi dilantik oleh Allah menjadi rasul bila Nabi berumur 40 tahun, dan Nabi memberitahu kepada orang Arab. Tiba-tiba tak lama lepas daripada itu, anak lelakinya yang bernama Qasim meninggal dunia. Jadi Al-As bin Wa'il ni dia berkata, tengok, dia kata, tu Muhammad, dia mengaku dia jadi rasul, tetapi tengok anak lelaki dia dah mati. Tengok tu, inilah dia orang yang terputus. Jadi maknanya Wa'il yang bercakap, bukan Nabi yang bercakap. Jadi terjemahan ni dia kata Nabi yang bercakap bila disebut tentang Al-As bin Wa'il, dia terbalik. Dia cerita dia ialah Nabi disebut tentang Nabi, Wa'il bercakap, biarkan dia sebab dia adalah orang yang terputus. Apa makna orang yang terputus? Okey, kita sambung. Al-Bazzar meriwayatkan dari Ibnu Abbas, dia berkata, Ka'ab bin Al-Ashraf pernah datang ke Makkah. Lalu kaum Quraisy berkata kepadanya. Okey, Ka'ab bin Al-Ashraf ni dia salah seorang tokoh Yahudi. Jadi ada kitab Taurat. Okey. Engkau adalah pemuka mereka. Tidakkah engkau melihat orang lemah yang terpisah dari kaumnya ini? Sekarang, engkau adalah pemuka mereka. Tidakkah engkau melihat orang lemah yang terpisah dari kaumnya ini? Okey. Jadi yang diorang maksudkan dengan terputus antara lain ialah orang yang lemah yang diusir oleh kaumnya. Jadi sedangkan orang Arab pada masa itu, dia orang perlu hidup dalam satu suku. Hidup dalam satu suku dia, supaya dia kuat dan supaya dia hidup dalam satu masyarakat yang ramai. Kalau dia terasing, dihalau oleh sukunya, itu adalah satu penghinaan dan satu kelemahan bagi orang Arab. Jadi itu yang dimaksudkan dengan terputus.
Jadi dia orang mengatakan Nabi terputus, maksudnya ialah Nabi seorang yang lemah, Nabi seorang yang diusir oleh kaumnya, orang Quraisy dari Mekah. Okey, sambung. Dia mengaku lebih baik dari kami, sedang kami orang yang ahli di dalam bidang argumentasi, ahli berdebat dan orang yang suka memberi minum. Lalu dia berkata, kalian lebih baik dari dia. Jadi Ka'ab bin Ashraf ni dia mengaku pada orang-orang Quraisy, betul dia kata korang lebih mulia daripada Muhammad. Okey, sambung. Jadi dia mengakui bahawa Nabi telah terputus dalam pengertian orang Arab. Kita sambung lagi apa makna terputus. Sambung. Dia berkata, lalu turunlah ayat Inna syani'aka wal abtar. Sesungguhnya orang-orang yang membencimu dialah yang putus. Demikianlah yang diriwayatkan oleh Al-Bazzar, yang ia termasuk sanad yang sahih. Jadi maksudnya, kalau ada orang mengatakan Nabi dah terputus, Allah berkata sebenarnya orang yang bercakap itu yang terputus kerana tidak menghormati Nabi Muhammad yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi terbalik ya. Okey, itu maksud dia. Okey, sambung. Dan dari Apa? Ayat ini turun berkenaan dengan Abu Lahab. Hal itu terjadi saat putra Rasulullah SAW wafat. Iaitu Qasim ya. Sebab itu Nabi antara gelaran Nabi ialah Abul Qasim. Abul Qasim sebab Qasim ni anak Nabi yang tertua, anak sulung lelaki ya, anak sulung lelaki. Anak sulung dan anak lelaki. Jadi kebiasaan orang Arab bila panggil seorang bapa, dia orang nak panggil dengan nama anak lelaki dia yang sulung. Jadi kalau saya orang tak panggil Daud, dia tak panggil Daud, dia kata bapa Amy. Sebab anak yang sulung nama Amy. Kalau Firdaus dia akan panggil oi bapa. Jadi begitu ya. Begitu. Dialah yang terputus. Jadi ini katanya Abu Lahab. Okey, kita sambung sikit dengan Abu Jahal kat bawah. Yang tadi di atas tadi Abu Lahab, bawah dia Abu Jahal. Okey, sambung. Dan dari Ibnu Abbas, ayat ini turun berkenaan dengan Abu Jahal. Okey. Dan dirinya. Bukan dirinya, dan darinya. Dia salah apa tu? Salah cetak. Ana cek dekat tafsir Ibnu Katsir yang bahasa Arab ni, wa anhu, dan daripadanya, maknanya merujuk kepada huraian daripada Ibnu Abbas yang sebelumnya. Jadi kita ada Abu Jahal dan Abu Lahab. Siapa Abu Jahal, siapa Abu Lahab? Siapa Abu Jahal, siapa Abu Lahab? Sama ke? Tak. Abu Jahal, Abu Lahab. Okey, siapa Abu Jahal? Tak. Abu Lahab ni bapak saudara Nabi. Abu Lahab bin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. Abu Jahal bin Hisham. Abu Jahal bin Abdul Muttalib sama dengan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Jadi bapa Nabi Abdullah, datuk Nabi Abdul Muttalib. Jadi Abu Lahab bapa saudara kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal ni keturunan Bani Makhzum, sama keturunan dengan Khalid bin Walid. Abu Jahal ni di antara orang ketua orang Mekah yang terkenal, dan Abu Jahal ni orang yang menikam siapa? Ammar bin Yasir.